Rakaman kamera di tak tertutup atau CCTV menunjukkan dua individu menghampiri pusat khidmat rakyat Parlimen Johor Bahru pada malam kejadian premis itu disimbah cat merah. Berdasarkan rakaman CCTV yang diperoleh dari premis berhampiran pusat khidmat itu, kelibat individu terbabit direkod pada jam 3.24 pagi. Ahli Parlimen Johor Bahru Ahmad Nasrullah Muhammad Nasir berkata, beliau sudah menyerahkan rakaman CCTV itu kepada polis bagi membantu siasatan selain turut memberi keterangan. Semalam yang mana kehadiran ataupun saya balik hari ini adalah untuk memberi keyakinan dan juga semangat kepada staf dan juga masyarakat setempat bahawa urusan pusat khidmat dan juga urusan yang lain sewajarnya berjalan seperti biasa. Cuma pada masa yang sama, saya difahami oleh pihak polis yang mana saya telah memberikan kenyataan saya kepada mereka sebentar tadi dan mereka memberi jaminan bahawa kes ini akan disiasat secara terperinci dan polis memberi perhatian yang serius.